Fun time with me. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. B. Bola. C. Cincin. D. Donat. E. Es krim. F. Foto. G. Gajah. H. Helm. I. Ikan. J. Jeruk. K. Kucing. L. Lampu. M. Mobil. N. Nanas. O. Orang. P. Payung. Q. Quran. R. Rumah. S. Sapi. T. Topi. U. Ular. V. Vas bunga. W. Wortel. X. Xylophone. Y. Yogurt. Z. Zebra. Sampai jumpa lagi.